Kita dalam parti ada disiplin, kita ada perlembagaan, ya. Jadi setiap orang tanpa mengira kedudukanlah, kita ada satu undang-undang. Jadi kalau kita boleh bertindakan kepada pemimpin parti di peringkat bahagian, cabangan pun kita ambil, ya, yang bersama dengan pembangkang, maka kita ada sebab, kita ada satu undang-undang, ya. Jadi tak boleh nak kecualikan mana-mana pihak daripada dikenakan tindakan. Dan kalau tak ada disiplin, maka runtuhlah parti, ya. Kalau setiap orang berbuat demikian, tak adalah organisasi kita. Jadi demi menjaga masalah umum, jadi kepentingan umum, ya, maka tindakan tegas perlu diambil. Ini menunjukkan bahawa kita cinta kepada parti, kita mahu mengembalikan disiplin dan amaran kepada pihak-pihak yang melanggar disiplin parti, ya.